Tapi oleh kerana tahun ni kita ekonomi kita agak tak begitu, agak-agak kritikal sebab harga minyak berada pada paras yang rendah. Jadi peruntukan tu kecil sikitlah daripada tahun lepas. Tapi dapat juga. Ini mengenai dengan fizikal. Saya sedar, saya pernah menjadi Menteri Besar Kedah. Saya tahu 58 buah SRJKT di negeri Kedah. Kan? Kita tahu di mana yang dipanggil sekolah A, mana sekolah B, mana yang sekolah apa nama kurang murid. Bukan setakat itu saja, kita tahu sekolah mana yang fizikalnya teruk, sangat teruk. Kemudian dengan kemudahan yang tak cukup. Tapi pada waktu itu belum ada pakej rangsangan seperti sekarang. Tapi sekarang sudah ada pakej rangsangan yang diberi kepada sekolah. Dia bagi sekolah Tamil, sekolah Cina, sekolah agama, bantuan kerajaan, sekolah menengah agama, sekolah mubalik dan lain-lain. Itu yang kalau kita bercakap mengenai fizikal. Saya sedar, itu saya sedar. Sebagai menteri, saya tahu sikit sebanyak hal yang berkaitan dengan kekurangan di sana sini dalam fizikal sekolah. Yang berikutnya saya nak sebut di sini ialah mengenai dengan kemampuan guru-guru dalam pengajaran dan pembelajaran. Pengajaran, pembelajaran PDP. PDP di sekolah. Sebab ini saya tak cakap untuk lembaga, saya cakap untuk guru besar. Untuk guru dan guru besar, termasuklah saya dan ketua pengarah bahagian pengurusan sekolah dan ramai lagi di bawah sini yang terlibat dengan pendidikan, dia ada satu saja perkataan. Saya selalu guna perkataan ini. Perkataan ini ialah dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Tamil mungkin kita boleh translate kemudian. Kemenjadian. Kemenjadian. Dari perkataan menjadi. Mudahnya, ambil satu sekolah di Kedah, SRJKT Sekolah Tamil, ambil pokok sena, contohlah. Kemenjadiannya maksudnya jadi atau tidak budak ini di sekolah itu. Kalau jadi, how many percent? Oh, dia cakap kami sudah sampai 100%. 100% dalam konteks apa? Akademik, peperiksaan, perangai, disiplin. Budak ini boleh, co-curriculum, sukan, boleh. Okay, all in. Campur semua sekali, boleh saya katakan sekolah kami 75%. So maknanya itu maksudnya kemenjadian. Tapi kalau sekolah itu co-curricular pun tak ada, sukan pun tak ada, akademik pun gagal, banyak yang tak lulus, disiplin pun teruk, maknanya kemenjadian sekolah itu berada di paras 30%. So nak tengok mudah saja. Nak tengok basicnya, tuan-tuan nak tengok kemenjadiannya how many percent. Total SRJKT Tamil 1,524 ni, kemenjadian dia how many percent? Berapa persen yang jadi, berapa persen yang tak jadi? Jadi ini kena bergantung kepada bagaimana manager, pengurus, guru besar di sekolah bawa nak drive. Sebagai seorang pengurus pendidikan dalam sekolah, macam mana guru besar nak drive? Macam mana nak pandu dan dibantu oleh lembaga pengelola sekolah, dibantu oleh PIBG, dibantu oleh alumni sekolah. Ini yang kita nak dalam PDP. Kalau tidak, kita akan ada masalah. Kita tak dapat nak sampai satu benchmarking. You dah letak benchmarking dah, ini benchmarking. Kemudian you nak achieve the benchmarking. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, sebab dalam PDP ni, dalam guru-guru ni, sebab masyarakat kita dah berubah. Masyarakat kita dah berubah. Dulu awal kemerdekaan ada dua saja. Orang miskin
dan orang kaya. Proletarian, bourgeois. Satu grup yang dikenali sebagai proletarian. Proletarian ini orang miskin, orang susah. Dan satu lagi bourgeois, bourgeois. Bourgeois, elitis. Tinggi. Tak ramai dalam masyarakat kita yang datang dari bourgeois. Kalau ada pun, zaman itu, okay, the owner of plantation, that is bourgeois. Tapi kalau pekerja di plantation, dia proletarian, marhain. Jadi, itu saja. Tapi hari ini, 59 tahun merdeka, kita boleh kelaskan masyarakat kita dalam kategori yang berlainan. Whether they are Malays, Indian, Chinese, tapi dia ada sendiri dah kelas dia. Yang pertama dipanggil super rich. Super rich. Ananda Krishnan takkan? Ananda Krishnan kita panggil dia middle class. Ananda Krishnan is a super rich. Tony Fernandez takkan? Tony Fernandez kira golongan pertengahan. Ini kumpulan yang dipanggil super rich. And then nomor dua, dalam masyarakat dipanggil middle class apa? Middle class apa? And then we are middle class. Kemudian ada kalangan kita ni yang dipanggil M40. Pegawai kerajaan yang berpendapatan tinggi. Kemudian di bawah sana ada B40. 5,000 below. 3,000 below. And then bawah daripada B40 yang dikenali sebagai miskin. Dan di bawah dari miskin itu hardcore poverty. That part ini yang saya sebut dalam proses pengajaran dan pembelajaran tadi, kita ada especially di bandar yang kita kenali sebagai miskin bandar. Miskin bandar ini cross the board, cross the line between Malays, Indian plus sedikit orang-orang Cina. Ada kaitan dengan sekolah. Enrollment sekolah boleh jadi turun sebab mereka miskin. Nak sampai ke sekolah pun susah. Nak sampai ke sekolah pun tak boleh. Transport tak ada, bas tak ada. Kemudian mak bapak pula sibuk, terpaksa cari makan, cari kerja untuk dapatkan pendapatan. Dan ini menyebabkan enrollment sekolah jatuh sebab tak ada, susah di kalangan mereka miskin. Dan kita kena cari jalan untuk membantu. Sebab tu saya bangga. Sebab hari ini ada kehadiran, contohnya lembaga pengelola sekolah boleh bantu balik Kementerian Pendidikan di mana spot area yang patut kita bantu. Jadi lembaga boleh memainkan peranan. Terima kasihlah di atas penubuhan lembaga-lembaga sekolah hari ini. Macam tu juga yang disebut tadi oleh foundation, oleh apa nama yayasan Tamil yang khusus untuk pendidikan yang boleh kita collaborate dengan kementerian. Dan saya bersedia sebagai menteri sedia untuk ada collaboration dengan yayasan sendiri untuk melihat di mana yang boleh kita support dan di mana yang kita boleh tolong. Ini satu cara. Sebab saya sedar sebagai menteri banyak perkara yang berlaku dan tersangkut. Dan perkara yang akhir yang saya nak sebut, selain daripada hala tuju fizikal PDP, kemudian perkara yang berkaitan dengan pemikiran minda. Dan hari ini anak-anak kita 59 tahun ada yang dah banyak success story. Banyak di kalangan mereka dah berada dalam dunia profesional, ada yang berada dalam perniagaan, ada yang bekerja di sektor kerajaan, they are doctor, they are lawyer, they are engineers by profession. Dan kemudian ada lagi dalam dunia perniagaan. Tapi tak cukup, tuan-tuan dan puan-puan. Kita kena ambil dari sini menuju ke hadapan. Kemana kita nak pergi lagi? Mana lagi nak pergi? The next 30 years, 40 years dari sekarang. Kalau tuan-tuan kira anak darjah 1, tahun ini darjah 1 umur dia 7 tahun. 2016 umur dia 7 tahun. Kalau tuan-tuan ambil 30 tahun lagi,
Waktu itu umur dia baru 37 tahun. 30 tahun dari sekarang. Apa yang kita nak buat dengan 30 tahun? Jadi maknanya kita kena clear mindset. Pemikiran kita kena clear. Kita kena pergi kepada pendidikan, priority. Kita tak boleh compare dengan, kita boleh compare dengan Korea. Kita boleh compare dengan Japan. Tapi Korea dia satu bangsa. Dia bangsa Korea. Di Japan, dia 100% orang Jepun. Kita di sini, we are multiracial. We are multiracial. Kita ada Melayu, kita ada Cina, kita ada India, kita ada Siam, kita ada Portugis, kita ada Kadazan, Dusun, Murut, Iban, Dayak, ramai lagi etnik yang ada di Malaysia. So we are multiracial. Kita accept we are multiracial, kita dalam sistem pendidikan multiracial. Yang itu kita accept. Dan kita kena buat sedikit adjustment, digest. Macam mana dalam sebuah multiracial ni boleh harmony, boleh ada kekuatan untuk unity. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pemikiran kena ada bahawa kita adalah multiracial dan kita bersedia. Dari dulu lagi kita tak ada masalah sebenarnya. Dari dulu lagi prioriti kita adalah unity. Prioriti kita adalah perpaduan. Perpaduan. Saya ingat kita semua orang dah faham. Masyarakat India, sensitiviti dia ini. Melayu, sensitiviti dia ini. Cina, sensitiviti dia ini. Semua orang dah faham. Hari ini dah kita assimilate. Kita dah assimilate. Kita dah bercampur. Melayu makan capati banyak daripada India. Breakfast pagi pun capati. Salah seorang yang breakfast capati adalah Menteri Pendidikan. Ini dah kita assimilate, kita bercampur dalam sebuah bangsa, dalam sebuah satu bangsa negara, kita tak ada masalah. Jadi soalnya sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, macam mana kita nak buat? Sebab kita semua ada tanggungjawab. Dan sudah tentulah yang kita minta sekali, yang kita nak kepada kejayaan ini adalah untuk membentuk sebuah masyarakat kecil di sekolah. Bentuk sebuah masyarakat kecil di sekolah yang boleh membawa kejayaan. Itu masyarakat kecil di sekolah. Sebab dia ada masyarakat sendiri di sekolah. Jadi satu komponen lagi yang kena masuk di dalam itu adalah kita kena bawa sekali PIBG. Saya faham nak bawa PIBG ni, nak bawa Persatuan Ibu Bapa Guru ni untuk datang ke sekolah, untuk duduk berbincang, untuk buat kerja bukanlah sesuatu yang mudah sebenarnya. Di luar bandar, di kampung-kampung Melayu misalnya pun susah untuk nak panggil ibu bapa untuk datang. Jadi kita sedar, tambah-tambah lagi kalau ibu bapa di bandar, di kawasan-kawasan tumpuan yang sibuk. Jadi saya haraplah bahawa kita dapat akhirnya nanti menjayakan program Sabti Mana yang telah dibincangkan, disebut oleh saudara Mutu tadi. 8 kertas kerja, ada pembentangan, ada discussion, dan saya kira ianya sangat-sangat baik. Dan disebut tadi pasal tempoh lembaga pengelola sekolah, ada yang 1 tahun. Saya ingat kita standardize lah lembaga ni. Mungkin kalau boleh pihak berbincang dengan Tan Sri Ketua Pengarah, mungkin kalau ikut suggestion saya, mungkin kita katakan 2 tahun. 2 tahun tu maknanya sekali membuat pilihan. Tak payahlah buat tiap-tiap tahun misalnya. Jadi saya ingat Tan Sri Ketua Pengarah pun bersetuju dengan saya. Daripada 1 tahun, kita buat 2 tahun. Daripada saya tiap-tiap tahun buat. Jadi ini lebih, ini terpulang kepada keputusan nanti yang akan dibagilah. Ini cadangan daripada saya. Jadi terima kasih banyaklah di atas saya mengambil apa-apa juga
maklumat daripada persidangan ini apabila diserahkan nanti yang boleh Kementerian Pendidikan bantu. Jadi ingin saya nyatakan bahawa kita sentiasa mengambil perhatian dari semasa ke semasa berkaitan dengan sistem pendidikan di sekolah. Sama ada yang melibatkan sekolah kebangsaan, sekolah Tamil ataupun sekolah Cina, dan juga begitu juga pelajar-pelajar di sekolah menengah. Dan terima kasihlah kepada ketiga-tiga penganjur yang telah membuat persidangan hari ini, iaitu daripada Tamil Foundation Malaysia presidennya dan semua komiti, kemudian daripada unit khas pembangunan sosioekonomi masyarakat India SEDIC di JPM, Mr. Mutusami, dan juga daripada Majlis Guru Besar, ada setiausaha Majlis Guru Besar di sini, dan terima kasih jugalah kepada Institut Amiruddin Baqi yang telah memberi kerjasama yang baik. Saya ingat kalau masa depan pun saya ingat Institut bagi lagi kalau nak buat persidangan. Kalau tak cawangan Amiruddin Baqi, mungkin cawangan ni Kedah. Jitra. Jadi terima kasih banyak saya ucapkan dan dengan sukacitanya saya merasmikan majlis penutupan persidangan Lembaga Pengelola Sekolah-Sekolah Malaysia 2016. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyampaian cenderahati. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput Encik Ellen Chelian Venugopal untuk memberi cenderahati kepada Yang Berhormat Dato' Sri Mahathir Khalid. Majlis dengan segala hormatnya menjemput YB Dato' untuk menerima cenderahati. Terima kasih kepada Encik Ellen Chelian dan YB Dato'. Majlis diteruskan dengan sesi bergambar. Para peserta diminta turun ke bawah. Over under itu dah sekarang pagi ni. Seringlah. Nama tu ilatnya ni tu, bagaimana nama tu? Kanti pagi ni tu, kita salah. Ida seingat ni tu, pelik kalau kita cerita ada seingat ni tu. Nanti pada pelik punya tu perancangan lah. Pelan pelan tu, kita dah lama. Abdi mandi tu beli orang. Ada kahat pun ada. Ini benda yang perlu tu ni. Benda nama lah. Nama kita pun tidak perlu tu. Kita mana ada tu yang kita cerita. Nama ni mana sih kita? Anak ni tu, adik tu mana tu? அடுத்த மாநாட்டை ஒரு ஏதாவது நம்ம வந்து ஒன்பது மாநிலங்களில் பிரதிநிதிகள் இருக்கிறாங்க. ஒவ்வொரு மாநில வாரிய குழுக்கள் இருக்கின்றன. இவர்களாகவே இந்த மாற்றி மாற்றி செய்தால் சிறப்பாக இருக்கும். தமிழ் அறவாளி மட்டும் நடத்த வேண்டாம் சரிங்களா? இல்லை, அது எங்க நடத்துறோம் அப்படின்றது இடம் முக்கியம் இல்லை, யார் நடத்துறான்னு முக்கியம் இல்லையா சரிங்களா? இந்த வருஷம் நாம் நடத்திட்டேன், அடுத்த வருஷம் வேற ஒருத்தர் நடத்த வரலாம். இந்த அடுத்த வருஷம் யார் நடத்த போறான் அப்படின்றத நாம் ஏற்கனவே ஏற்றுக்கொண்டது. பேரா மாநில அதன் பிரதிநிதியை வந்து ஒரு ஓரிரு வார்த்தைகள் நம்மிடம் பேசும்படி அழைக்கின்றேன். வணக்கம். ஒரு வடக்கு மாவட்டம் சேர்ந்து ஒரு இடத்தில் செய்யணும்னு செய்திருவோம் அப்படின்ட்டு முடிவு பண்ணி ஆதரவு வந்து பினாங்கிட்டாவும் தரேன்னு சொல்லியிருக்காங்க.
இது என்ன 20 வருஷத்துக்கு பின்னோக்கி என்ன எடுத்துட்டு போகுது. மலேசிய சிலம்பு கழகம் போட்டி, தேசிய போட்டி, இன்டர்நேஷனல் போட்டி 2000 வருஷத்துல டாக்டர் பாஸ்கரன் ஜோஹர்ல செய்து 2001 வருஷம் பிணைகளை செய்யணுட்டு என் தலையில் கட்டி விட்டாங்க. ஒரு வருஷம் சொல்ல முடியல. ஆனா வெற்றிகரமா அந்த சிலம்பு கழக மாநாட்டை 2001 வருஷம் செய்து முடிச்சோம். அப்ப வந்து மற்ற மாநிலங்கள்லாம் வந்து உதவி செய்யறாங்க. அதே கணக்கு இப்போ வந்திருக்கின்றது. பொறுப்பு பெருசு, வேலை அதிகம், அனைவரும் ஒத்துழைப்பு கொடுப்பார்கள் என்று நான் எதிர்பார்க்கின்றேன். வெற்றிகரமாக செய்ய எல்லாவுள்ள இறையர்கள் கூட்டுவிக்கும் என்ற நம்பிக்கையோடு ஏற்றுக்கொள்கின்றேன்.